Assalamualaikum semua, apa khabar? Short video sebab tadi saya terbaca ada pertanyaan tentang apakah setup ini valid ataupun tidak. AU tadi H4 saya nampak daripada rakan kita bernama siapa ya? Wan. Okey, Wan tanya apakah setup ini valid. Baik, it's very interesting sebab dalam benda-benda macam ni ada benda yang perlu kita belajar lah. Okey, pertama, FMCBR akan fokus kepada sebarang entry ya, kepada yang pertama adalah FIBO, yang kedua adalah SNR ataupun zombie. Right. Kemudian kita yang paling utama adalah 267. Kita akan fokus kepada tiga benda yang ini. Alright. Base pada sini, okay, kita akan buat satu analisa secara mudah, iaitu kita nak tengok di sini apakah sudah berakhir dekat FIBO dan ini adalah dia punya mula dia. So base pada sini kita lihat ada satu kenaikan yang telah memecahkan. So di sini adalah exactly untuk buy mode. Kenapa? Sebab di sini ada CB1 break. So di sini kita akan buat satu penarikan Fibonacci base pada sini dan kita mendapati dia berada di sekitar TP1. Baik. Jelas di sini terdapat di area TP1. So ikut pada Fibonacci dia berada dalam zone FIBO lah. So kalau boleh kita buat tandaan marking ataupun checklist kita, makanya di sini kita boleh tanda right. Kemudian kita juga melihat apakah di sini ada signifikan SNR ataupun zone B yang terdahulu, makanya di sini adalah halangan yang membantu untuk membuat market ini jatuh. Ada satu SNR. So base pada SNR juga kita buat tanda baik. Okey, now kedatangan 267. Okey, kita perlukan satu kedatangan 267 untuk berlaku satu perubahan. Pertamanya kita kena ingat untuk dia berubah secara total ataupun secara konsistensi, dia sustain jatuhan itu, secara tidak langsung di H4 di sini wajib untuk pecah kerana ini adalah merupakan satu perjalanan ataupun buka pintu untuk perjalanan yang lebih jauh. So di situ adalah CB1 dia. Tetapi di sini kita dapati sudah terdapat A, ada B, ada C, iaitu ini adalah EL6. Boleh tak kalau kita ambil satu pendekatan sell di sini? Boleh, sudah pun boleh sell base pada EL6. Ini H4, jadi dia memberikan kita satu jatuhan. Okey. Boleh sell di area situ sebab itu termasuk dalam 267. Profit, yes. Tetapi untuk sustain, kita tengok kepada mana pintu H4. Ternyata di sini merupakan halangan. So apa yang kita buat? Kita check kalau dia ada berlaku rejection go up. Takut. So kita lihat kepada siapa yang memberikan satu kenaikan. Di sini terdapat satu rejection, tapi tiada ada CB1, jadi kita nak tengok juga siapa yang membenarkan kenaikan. Kita lihat di 15 minit. Ternyata di sini sudah ada satu CB1. Nampak? Di area sini, di sini tidak ada CB1, di sini juga tidak ada. Dia buat new low, di sini ada satu CB1. Dan CB1 ini telah pun menyebabkan market ini naik sampai ke sini. So ingat di 15 minit di sini ada more than 3 candle, which is ini adalah momentum. Alright. So we are about to sell.
So sebab tengok kepada H4 tadi ada dominan kan. So kita tengok di sini. Kita buat satu penarikan Fibonacci. Base pada sini ternyata dia telah pun berada di sekitar kawasan TP3. So very good. Tetapi di area sini jatuhan ini sekadar dengan EL6 saja, which is dia buat A, dia buat B, dia buat C. So di sini tidak ada pintu. Tidak ada pintu. Ternyata yang ini dinamakan sebagai pullback tanpa CB1 dan dia membuat satu lagi kenaikan. So now base pada kenaikan ini ada satu dominant break dengan di sini ada CB1 break, di sini ada dominant break. Kita buat satu lagi Fibonacci. Di sini Fibonacci ini kita akan beware kepada shadow dan juga dia punya body dia. So kalau kita ambil, kita dapati kemungkinan ke shadow sudah TP2. Kita ambil lah di sini adalah TP dan TP1 dan kita ambil di sini TP2. Kalau kita ambil di body, di sini dia akan pergi sampai ke TP3 lah. So masuk kata kita sedang menunggu satu pattern yang kuat untuk jatuhan yang dinamakan sebagai divergent. Alright. So kalau kita lihat di H4, right? Kalau kita lihat di H4, kita lihat di sini ada satu dominant break. Dan kenapa dominant break ini fail? Bukan fail sebab sekarang ni belum lagi lah. Kalau dia datang shadow masuk dalam balik, is very good. So nanti hari Isnin nanti kita tengok. Tetapi jelas di sini kelihatan ada satu zombie yang mana dia bolos lah. Kalau orang suka ambil dekat zombie, tapi ingat suka tu bagus tapi kena tengok apa berlaku di sini. So di sini di H1 tidak ada sebarang ni zombie kita. Tidak ada sebarang EL267 untuk buat jatuhan. Di 15 minit pun tidak ada sebarang EL267 untuk buat jatuhan. Jadi maksudnya punca di sini strong sampai di sini tidak ada CB, turun di kawasan zombie yang H4 punya dan di sini kita akan cuba attack dengan 267 yang lahir nanti. So kalau firasat saya benar, bermaksudnya nanti di sini setakat ada shadow saja close balik dalam H4 punya dominant break. So mana dominant break dia? Dia ada sini. Break dia ada sini. Dominant dari sini. Kalau dia bagi shadow saja close dalam dan ini valid untuk sell dengan di sini wajib ada 267. So bermaksudnya apa yang saya nak beritahu adalah bila pattern itu terjadi dan kita menunggu di zon-zon tertentu, pastikan dia cukup benda ni. Ada FIBO, ada SNR, ada zombie dan ada 267 dan malah 267 ni amat membantu untuk melihat bagaimana kenaikan. Macam ini juga, ini ada satu momentum. Ini juga ada satu momentum. So whatever yang turun is a pullback to go more high. Whatever yang turun is a pullback to go more high. Okey, kita fahamnya itu. Tetapi di sini kita kena tengok jatuhan ini diberikan oleh time frame yang mana. Right? So tengok juga di sini kalau kita nak ambil sell, jangan why di sini ni tidak ada sebarang indication untuk CB1 ataupun EL6 ataupun EL7, tak ada. Right, kita tengok juga kawasan ni kalau ada di time frame kecil. Alright, tengok tidak ada ya. Tidak ada. Tapi kenaikan ini ada dengan berlaku engulf dan juga berlaku CB1 break. So rejection di sini terdapatnya SLP 267. Apa itu SLP 267? Okey, faham Ada 267. Di sini juga ada support resistance. Alright, di sini ada SNR, support and resistance. Dan
Kita akan check, tengok mana kawasan tertinggi. Alright, tertinggi di area sini. Alright, CB boundary di sini. Okey. Kita akan check Fibonacci-nya. Ini CB boundary ya. Ini tertinggi. Tengok tertinggi tak? Okey, dia paling tinggi ya. Tak ada yang paling tinggi pada dia. Alright, dan kita buat penarikan Fibonacci base pada sini. Tarik paling di shadow. So dia berada di TP 2. Mesti mana TP 2? TP 1, sorry. Ini TP 1. So kalau kita tengok di sini, makanya terdapat SOP mudah, iaitu yang telah saya beritahu tadi. Yang pertama, Fibo cukup ada SNR dan ada magic number 267. Then you go for it, pump buy. Ini adalah kesan dia. Jatuhan sini tidak boleh sebab di sini tidak ada CB, tidak ada apa-apa. Buat lagi satu kenaikan. Alright, so itulah perlu sama juga ambil sifat ini 267 dan sebagainya ini, applykan di area sini. Okey. Alright, terima kasih semua. Bye bye.